solusi lebih holistik perlu diambil kira dalam menangani masalah banjir kilat yang sering berlaku di ibu negara. Selain daripada mengawal pembangunan, penggunaan infrastruktur hijau dalam pembangunan antara pendekatan yang boleh diambil dalam menangani isu tersebut. Jadi kita tukarkan kawasan yang tidak telap air ini menjadi telap air dengan menggunakan kaedah infrastruktur hijau. Maksudnya kita gunakan atap hijau, dinamakan atap hijau, tapi atap tu sebenarnya diperbuat daripada material yang boleh serap air itu. Kemudian kita boleh tukar juga longkang, jalan raya, jalan kaki, sideway dekat situ. Semuanya kita ubah mengikut konsep pembangunan hijau. Jelasnya, konsep tersebut telah diamalkan di Putrajaya dan kaedah ini dilihat berjaya mengawal banjir kilat. Dalam pada itu, peningkatan urbanisasi menjadi faktor utama dalam kejadian banjir kilat di Lembah Klang sekaligus menambah kepadatan penduduk dan meningkatkan kadar pembuangan sampah. Justeru beliau menyeru komuniti mengubah sikap dan lebih prihatin tentang kaedah pembuangan sampah yang betul.